kita meminta bukan yang paling hebat. Persilakan Datuk Sri Anwar Ibrahim, Ketua Perbankan Parlimen Malaysia. Malam ini kita kumpul sama dengan kawan-kawan kita, Datuk Umar Barin ada, YB Anthony Luke ada, YB, bakal YB Muhammad Sabu pun ada, Abdullah Azmin Tian Chua, Dr. Lee Puncai, ramai yang akan sampaikan ucapan. Saya cuma minta kawan-kawan faham Bagan Pinang ini important penyampaian election. Tuan-tuan kenal, calon-calon tuan-tuan kenal. Nazri Isa pun sudah lama sini. Saya tak mau cakap apa-apa pasal dia. Dia hantam saya tak apa, itu dia untuk kerja. Saya tak mau cakap banyak pasal dia, pasal tuan-tuan, puan-puan pun kenal dia. Tapi dia sudah cukup lah. Dan sudah cukup, cukup kaya bagi giliran orang lain buat kerja. UMNO ini sama bagi tahu. Saya dulu pemimpin UMNO juga. Bukan macam Anthony Luke, dia tak pernah masuk UMNO. Ataupun macam Mat Sabu, dari dulu dia lawan UMNO. Saya dulu UMNO. Tapi saya mau bagi tahu. Sekarang dia punya sombong. You tahu, sampai hari ini dia cakap apa? UMNO. Ketuanan Melayu lagi. Kalau dia cakap Melayu saja tuan, Cina apa? Kuli kah? Ha? India apa? Kuli estate. Jadi apa? Kita mau orang Melayu memang tuan. Cina pun tuan. India tuan. Rakyat jadi tuan. Itu patut. Sebab tu saya kata, kau usah cakap banyak-banyak ketuanan-ketuanan Melayu. Melayu tuan. Kerja apa? Kerja ladang. Melayu tuan, kerja apa? Tangkap ikan. Melayu tuan, kerja apa? Bawa teksi. Bunyi tuan, orang Aceh, tansri-tansri, sapu, angkut, banyak jadi kaya. Ini tuan bawa kereta sewa. Sebab itu saya kena jelas. Ini ketua pemuda UMNO datang, berapa banyak uang? Ratus juta ringgit, mana dapat uang? Ha? You ingat you Melayu? Orang lain bukan Melayu kah? Pengundi, bekas tentera di sini, kerja pencen, pencen tentera, kerja 20 tahun, angkat senapan kiri kanan, pencen RM500. Ini orang muda, menantu Perdana Menteri dulu, datang, kerja main-main sikit, pakai lawa-lawa, RM500 juta. Ini sebab kita mau sokong ada perubahan. Dia mau sudah saya cek 3 bilion boleh ceknya lah, saya tak peduli. Apa lagi model baru tak ada. 11 tahun dia hentam kita, masih hentam lagi. You tahu, wei shamo, apa sebab dia hentam kita? Sebab kita lawan UMNO, sebab itu dia hentam kita. Kalau saya tak lawan UMNO, sekarang saya bukan Datuk Seri Anwar, Tun Anwar Ibrahim. Sama dengan kawan-kawan sini, Mat Sabu ada, Bung Jaya ada, Anthony Luke ada. Kita sama-sama lawan sebab apa? Kita mau politik Malaysia ditukar. Negeri Sembilan kaya, Malaysia kaya, minyak banyak, semua banyak. Tapi apa pasal rakyat macam ini? Suruh gaduh hari-hari. Orang pergi orang Cina suruh lawan Melayu. Suruh orang Melayu suruh hantam Cina. Ini apa yang cerita? Ada kuil Hindu kasih pecah. Orang Hindu cakap banyak sikit angkat lembu lawan. Ini pun ada Hindu lagi sokong dia. Apa tak guna Hindu ni pecah? Ya. Orang Hindu dia nak kuil kasih pecah. Kemudian main-main dia punya ugam
agama. Bahkan Hindu. Orang main-main agama, menteri dalam negeri panggil. Jangan bimbang, kita tolong lu. Jangan sembang. Cakap pada orang Melayu begitu. Yang lawan itu. Saya orang Melayu. Ini calon kita, Zutri Maman, orang PAS. Tok Guru Ni Aziz, Menteri Besar. PAS, Kelantan. Mana kuil dia kasih pecah? Ini sebab mengapa kita kena tukar. Itu dari segi politik dia. Dari segi ekonomi pembangunan, kita tengok Malaysia. Dulu, tuan-tuan semua tahu. Bukan kata sangat baik dulu, tapi ada baik sikit 90-an ekonomi kita. 1990s, ekonomi kita berapa jalan? Kita punya pasaran saham nomor satu. Pelaburan asing masuk ASEAN, Malaysia nomor satu. Persaingan competitive index, kita nomor dua, Singapura nomor satu. Sekarang semua jatuh. Kita menang lawan siapa? Lawan Burma kita menang. Lawan Zimbabwe kita menang. Jadi ini sebab tuan-tuan dan puan-puan kena ingat. Tahun 80 kita Singapura, Selatan, Korea, Taiwan sama. Mau tengok Malaysia punya ekonomi mau naik, sama Singapura, sama Korea Selatan, sama Taiwan. Sekarang Singapura sudah potong kita 5 kali, Taiwan sudah potong kita 3 kali. Apa sebab? Sebab orang yang jaga ekonomi, perintah ini, orang UMNO tak pandai jaga ini negeri, pandai satu negeri. Ya, sebab apa? You ingat itu menteri-menteri Singapura lebih pandai daripada kita? Rakyat mengatakan dia lebih pandai daripada pemimpin UMNO. Itu saja. Tapi pemimpin UMNO, pemimpin UMNO, saya tak kata bodoh, tuan-tuan kata bodoh. Pemimpin UMNO pun pandai. Bagi bini meniaga, pandai. Bagi anak kaya, pandai. Bagi menantu kaya, pandai. Bagi rakyat, dia bodoh. Betul. Anak, menantu, semua kaya. Mari cakap sombong. Wah, bukan main melawan. Lawan apa? Ada peluang you sapu, ada saham you sapu, ada kontrak you sapu. Melayu kampung apa dapat? Sebab itu, Melayu kampung sama Cina, sama India Estate. Kita kena pakat. Orang bawah pakat, jatuhkan orang kaya yang sombong, yang tak kaya. Simple. Apa mau cakap politik tinggi-tinggi, susah-susah apa sebab? Saya satu minggu masa pilih, sejak penamaan calon saya taruh sini. Saya pergi Amerika Syarikat. Terus dia kata, oh Anwar ejen Amerika. Itu Najib pergi Perancis, dia ejen Perancis kah? Waduh, dia cakap. Loyal. Sebab itu selalu mana-mana saya kempen, saya kata, you jaga you nyana. Ini dari kapal terbang ke kapal terbang. Saya ada satu buku baru. Satu buku baru. Nama pengarang itu Liu Ji, seorang Cina, Muslim. Ini 300 tahun dulu. Dia tulis pasal Islam, sejarah Nabi Muhammad. Tapi dia tengok dari segi pandangan Konfusa. Jadi ada yang kata ini jalan atau Dao, Dao. Jadi dia bincang, tak apa lah itu ni. Saya baca itu. Saya tengok bagaimana pahaman orang Islam dengan Confucius. Bagaimana baik? Di Amerika, di Washington, saya diminta pergi satu persidangan besar punya. Orang putih punya wakil Tony Blair, Perdana Menteri England dulu, sama Perdana Menteri Norway. Muslim punya wakil Mesir punya mufti, Mufti Ali Juma, sama Mustafa Cherry, Mufti Bosnia. Saya pun minta bercakap. Apa tajuk dia? Tajuk bagaimana orang Islam sama orang Kristian boleh kerjasama, boleh pakat. Dia juga cerita bagaimana orang
sama orang Confucianist Cina boleh pakai. Itu kerja kita. Minggu depan saya mau pergi Kerala. Kau cakap macam mana bincang orang Islam sama orang Hindu boleh pakai. Kita pergi satu dunia cakap bagaimana Islam sama Buddhis, Islam sama Hindu, Islam sama Kristen boleh kerja sama pakai. UMNO dia cerita bagaimana Hindu boleh gaduh sama orang Melayu. Beda tu.